Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow.
Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green.
green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink.
brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue.
orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black.
gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray.